Kau malu je. Sir. Dah nak menang dah tu. Kau pergi langgar divider tu kenapa? Masa tu ada batu, pasir. Aduh, salahkan batu. Salahkan batu lah. Motor tu mana? Motor yang dia kata nak bagi tu. Weh, lari bro. Kau cakap, motor tu. Kau cakap apa? Motor mahal-mahal tu, takkan nak jadi kahabuan senang-senang. Kau pun tak boleh fikir. Lepas tu, yang kau pergi masuk kenapa? Masuk dengan aku apa? Sebab kau ni on, aku on lah. Bengong. Aduh, weh. Takpelah. Motor aku pun dah rosak. Motor kamu dah rosak kan? Nak macam mana? Motor kamu bukan macam aku. Nama aku lah. Cair tu budak-budak macam tu. Dah lah, tak fikir lah. Bazir masa je. Haa, marah? Marah. Dah serabut macam. Apa? Getah? Aduh, getah. Tengok aku punya rambut pun dah panjang. Daripada tak boleh ikat, dah boleh ikat lah. Ni getah apa? Getah kon... Bukan eh? Getah kon? Bukan. Yang penting getah. Okey. Cat je lah. Yang buat aku pendek dan panjang. Cat tu. Weh. Apa tu? Nanti. Six with it. Crew drop. Tu dah orang tu. Tengah menari tu. Budak-budak kan. Dah nak pagi dah ni. Buat apa kat luar malam ni? Alah biarlah. Jomlah kita jumpa. Ha? Jangan jumpa jap. Nak jumpa? Ayalah. Tiap kali jalan jumpa kau. Lepas tu buat masalah. Yalah biasa lah tu. Apa yang biasa? Takkan dalam dunia kita doang je. Kejap je. Mana tahu diorang jumpa Daniel. Tanya pasal Daniel? Haa. Okey. Okay. Macam sotong je juga tu. Ya tu je. Ada orang. Salam. Jatuh lah. Dah rooftop lah. Apa lagi? Dah nak dekat pagi je. Pagi apa? Baru tengah malam. Yelah, tapi orang tenten tidur, korang boleh keluar buat tidur. Kenapa? Mak tak marah? Jayak. Tak sebelah tu, kau nak tanya soalan boleh tak? Eh, boleh. Tanya. Korang kenal ni tak? Member kita orang. Dia pakai baju warna hitam, rambut pegang, ikat. Pakai baju kemeja? Haa, baju kemeja. Nampak? Rambut pegang. Tak nampak lah. Tak pernah nampak. Dia kat sini, dia tadi berdua. Daripada tadi kita sini ya? Ya, berdua tak ada siapa orang lalu. Ni abang baru lalu tadi ni. Kau punya mak ni? Macam ni korang buat video apa ni? TikTok. Trending bang lah. Takkan tak tahu. Kita pun tak ada. Semua dah kena rembat. Kesian. TikTok ada banyak. TikTok yang mana? Aduh bang, yang trending tu. Slow-mo. Slow-mo bang. Abang follow saya kan TikTok. Apa nama TikTok bang? Chico. Chico bang ni idola bang. Idola Malaya bang. Slow-mo? Semua video saya slow-mo. Slow-mo bang. Tapi kalau abang nak jumpa yang paling king, maharaja punya bang kan. King slow-mo? King slow-mo bang. Dia ada kat belakang tu bang. Belakang mana? Belakang. Abang siapa? Ni siapa ni? Tak tahu bang. Abang siapa tegur? Aduh. Abang siapa? Akulah. 94 boy. Oh, 94 boy? 94 eh. Jangan salah sebut. Aku bukan kaleng-kalengnya budak. 94. Haa, 94. Ni lah bang. Maharaja Slomo bang. Maharaja Slomo? Takkan abang tak kenal? Ya, aku kenal Maharaja Solos ni. Diorang bang, seorang-seorang ni ada trademark bang. Sebab diorang dah viral kat Malaysia. Macam ada trademark kan? Ada trademark. Oh, rasyat. Apa trademark korang? Inilah bang. Oh. Eh, bud. Macam mana budak lah. Tu. So, budak ni lah. Ini ke? Ini. Lah, aku panas. Macam macam nama tu budak ni. Kenapa bang eh? Ni bukan yang ni. Joki kan ni? Kenapa joki? Abang bukan yang nampak macam joki kan? Tak ada bang. Saya orang Melaka bang. Orang Melaka kan? Orang kan tu? Ular beli kau di atas pagar. Melaka. Sebab muka macam nampak tadi. Melaka lah bang. Saya tak tahu abang nak cerita macam ni. Okey bang, macam ni abang. Kita orang balik dulu abang eh. Sebab besok kita orang kerja abang. Kerja? Alah awal lagi. Yang pertama kerja. Kita orang mana raya bang? Sebab order masuk banyak. Oh, kerja apa? Oi, saya rider ni nasi kandar talam. Ini? Saya rider ni, IAD Melon. Terbikai, fresh tu.
Oh, gaya dia orang ada hantar. Ah, ha, kita orang memang kendaraan dia hantar. Tapi tak guna aku order tapi tak hantar pun. Banyak. Alah sabarlah, benda order banyak eh. Ni pasal ada orang punya order sebelum raya kita. Ya ke? Ya bang. Lama bang kita ambil order daripada puasa start puasa tu. Orang dah masuk-masuk. Oh, ada gini. Ha, ya. Macam gini bang. Jadi ah. Jadi ah. Kita orang pun nak pergi kampung. Ya. Aku dah.